Cahaya. Okay, so this is for your information, alright. This session will be recorded untuk kita upload ke dalam YouTube. Okay? Right, so this session to bring a lot of benefits to other audience, alright? Untuk usaha-usaha lain, terutamanya dengan mendengar masalah you dan jawapan yang I bantu so that ramai orang tak menghadapi situasi yang macam you hadapi. Okay, boleh puan? Alright, so I just introduce a bit about myself. My name is Kim Abdullah, Business Management Consultant. Apa yang saya bantu, apa yang saya buat adalah saya bantu usahawan dapatkan ratusan ribu melalui satu servis ataupun satu produk sahaja. So itu yang kami actively buat. Okay, so puan, boleh saya upfront apa soalan yang mungkin you nak bertanya pada hari ini? Dah, saya pun lupa. Okay. Okay. Okay, saya tanya pertanyaan. You buat bisnes apa, Wan? Ini lah. ProBSN Takaful. Okay, ProBSN Takaful. Yes. Right, so basically you jual insurance apa? Kita ada hibah, medical card, saving, education plan untuk kanak-kanak. Alright. So, dah dapat soalan you? Okay, macam saya tanya tadi lah. Selalunya kebanyakan prospek akan reject lah kalau kita tanya pasal Takaful ke dorang. So, dorang macam tak percaya kat kita lah. Kata. Alright. Okay. Betul ke Takaful ni? Betul ke tengah? Betul ke kita jual Takaful? Betul percaya ke insurans ni? Alright. Okay. So kat sini, satu, macam mana nak build trust, macam mana nak buatkan orang, satu, build trust, satu lagi, gain trust. This is two different activities yang you kena buat. Build trust, you kena create satu situasi atau satu perkara atau satu benda yang orang boleh, satu, pandang you dan gain trust, orang boleh pandang dan lama-lama suka, dan lama-lama jatuh cinta, dan lama-lama percaya. Right, so kat sini, yuk tengah tulis nota ke? Okay, that's great. I baru nak minta. Kat sini pun complete. Okay, kat sini memang complete. Ni saya tunjuk sedikit lah. This is my colours, my pen. Memang kita semua standby atas meja ni je. Sebab kadang-kadang dalam sesi sama, I berkongsi, kadang-kadang I pun belajar. Sebab tu I buat this free training. Alright. Sebenarnya I dah buat lama dah premium consultation daripada last year. Tapi sebab mungkin nama tu consultation, orang takut membayar. Benda ni free, alright? So, bila kita cakap consultation, walaupun free, benda tu orang macam betul ke? Orang macam tak percaya. Tiba-tiba saya tukar ayat. Pagi tadi saya tukar ayat. Why not kita buat free training? Lepas kita buat macam tu, bukan you saja puan eh. Penuh WhatsApp. Semua klik. Right? So kat sini sebenarnya you tahu I create situasi macam saya cakap dengan you. You kena create satu situation yang membuatkan orang mula suka, jatuh cinta and so on. I dah create satu keadaan untuk orang pandang, tapi I tak dapat nak create satu keadaan untuk orang suka I, untuk orang guna servis I. Walaupun percuma. So servis tu pun bayar. You bayangkan yang percuma pun orang tak ambil. Right. So kat sini kita bongkarkan satu persatu. Okay. So kat sini you kena tahu you adalah agent, betul? Okay, so bila you adalah agent, you duduk kat mana puan, sorry? Melaka, Alor Gajah. Alor Gajah, Melaka. Kita ambillah, dekat Alor Gajah, Melaka ada 20,000 orang agent insurans ProBSN Takaful. Alor Gajah saja, you bayangkan satu unit outstanding dalam RM20,000. Impossible, frankly speaking. Alright, tetapi you boleh be outstanding bukan dalam Alor Gajah, di dalam perumahan you at least, di dalam apartment you at least, di dalam community you at least. Mungkin ProBSN agent dalam community, dalam perumahan you, dalam apartment you mungkin ada dalam 8 orang. So you mudah tak untuk outstanding antara 8 orang? For sure boleh. Rather than 20,000 orang. Boleh. Betul-betul. Dia sebenarnya boleh, bukan tak boleh. Cuma apa tahu? You tak tahu cara macam mana nak outstanding. Setuju?
Betul. Sebenarnya kita boleh. Yeah. Alright. Kalau nak cakap, kalau kita ambil analogi yang mungkin besar sikit, you rasa you boleh jadi menteri tak? Boleh. Boleh. Kalau you tahu macam mana proses nak jadi menteri dan macam mana you tahu apa kerja menteri. Kat sini you kena faham, you nak outstanding, you kena tahu cara. Cara tu macam mana dan apa expectation dan apa yang you akan dapat. Itu lebih deep sikit. Kalau you tahu apa yang you jadi, macam mana you nak jadi, kenapa you nak jadi. Kita ambil tiga ni je. Apa, macam mana, kenapa. Based on these tiga benda ni, you dah cukup dah dapat. You dah cukup outstanding. Sebenarnya kita ada tujuh pillar. Tujuh pillar macam mana nak be outstanding. The how, the who, the what, the where, the when, the how, the how much. So dia ada tujuh pilihan, aku dah tak berapa ingat dah, right? So benda tu yang membuatkan you keluar daripada kelompok you, you keluar daripada diri you. Faham tak? Itu kalau buka tudung, wah, baru jadi dewa. Ha, so, kalau baju lelaki buka ni, nampaknya tu. Takkanlah kita cakap itu kat perempuan kan? So lebih kurang macam tu, the analogy. Alright, so kat sini you kena tahu macam mana cara dia. First of all, you ambil satu ayat ni, boleh besar-besar dalam buku notar you. Perbezaan antara agent A, alright, perbezaan antara agent A dengan agent B. Okay, perbezaan antara agent A dengan agent B adalah attention. Alright, attention. Yes, kita tengok kat screen. Perbezaan antara agent A, tengok kat screen sekejap. Perbezaan antara agent A dengan agent B adalah attention. Siapa yang dapat attention, dia grab klien tu dulu. Faham? Siapa yang dapat attention, dia akan ke hadapan dan grab klien tu dulu. Itu je beza dia. Alright. You, Pro BSN, Puan Sharifah. Kat sini Puan Sharifu, yang ni Puan Sharifi, Puan ni Puan Sharifah. You know? Lebih kurang sama. Tapi apa yang orang nak pandang you dan kenapa mereka kena pandang you dan macam mana mereka nak pandang you? Based on tiga benda yang saya cakap tadi kan? Apa, kenapa dan macam mana? Based on tiga benda ni, you set apa attention you? Macam mana you nak deliver in that attention? Kenapa you nak kena deliver attention? Kenapa, apa, macam mana? Attention. Ini ada lagi seorang. Premium Consultation, Muhammad Alif. Ada lagi orang WhatsApp lagi, right? So, based on tiga benda ni, bila you tahu apa attention yang you boleh jadikan content, alright? Lepas tu nombor dua, macam mana you nak deliver? Lebih kepada platform apa? WhatsApp, Facebook, IG, I don't know, phone call, jumpa, alright? Dan kenapa you kena buat? Kenapa you kena buat, satu. Kenapa you kena pandang I, satu. Ni kita tak cerita menjual lagi eh. Ni baru cerita kenapa nak kena pandang. Ada orang, perempuan, orang pandang ni sebab dia cantik. Ada orang, orang pandang perempuan tu sebab tudung dia lawa. Ada orang pandang perempuan tu sebab perempuan tu artis. Kenapa orang nak pandang you? So you kena tahu. Sebab aku adalah agent Pro BSN yang dah settle 320 klien sepanjang setahun. Itu you punya portfolio yang membuatkan orang akan pandang you. Cuma kenapa orang tak pandang? Sebab mereka tak tahu portfolio you. So you kena deliver lah portfolio you. Alright, kenalah tunjukkan portfolio you, itu adalah content. Alright, dan dia jadi, nampak tak, dia reverse engineering balik. Dia terbalik-balik. You dah dapat dah, oh, orang pandang aku sebab portfolio aku, aku pernah settle 320 case dalam masa setahun. You reverse balik, platform apa? Facebook, WhatsApp. Reverse balik, apa? Iaitu content you dah dapat dah. You kena cerita you punya portfolio. You kena cerita you punya achievement. Barulah orang pandang you. Ah, dia. Acik ingat you tu siapa? Anak? Barulah dia tu. Oh, anak Haji tu. Oh, rupanya anak Haji tu bagus. Rupanya pencapaian dia. Baru orang tahu. Oh, dulu dia bukan belajar macam-macam tu juga. Mulalah cerita-cerita. Itu akan ada normal. Benda tu akan viral. Oh, bukan dia dulu. Biasa-biasa je ke? Biasa. Oh, bagus juga dia tu. Sebab kenapa saya kena dan ramai orang kena. And benda tu, ini satu advice. Tolong marking start kat situ. Listen to your guts. Listen to your heart. Then your heart akan drive you punya guts. Listen, dengar hati you dan hati you akan tentukan tindakan you.
listen to your heart and your heart akan drive your guts. Alright, tulis ayat tu. Benda ni nanti kat Facebook you tulis ayat ni. Ayat ni sedap gila. Baru dapat tadi. Alright, baru terfikir. Listen to your heart. Alright, listen to your heart. Your heart will drive your guts. Maksudnya you punya activity, you punya tindakan, you punya badan. That's your guts. Alright, listen to your heart. Your heart will drive your guts. J-U-T-S. I-D. G-U-T-S. Gut. Guts. Tindakan. G-U-T-S. Guts. Alright. Your heart will drive your guts. Right. So kat situ, first of all, you kena tahu ini adalah sebenarnya sepanjang berapa minit tadi? 10 minit I cerita. Alright. Sepanjang, sorry. 14 minit 10 saat I cerita dengan you ni. I banyak cerita pasal mindset. Macam mana you nak susun block mindset you. Cumanya you tak dapat nak susun sebab you tak nampak dan you tak pernah dengar. Mungkin you dah pernah dengar tapi bukan dalam version macam ni. Dalam analogi macam ni. Dalam body language macam ni. Dalam intonation macam ni. Alright? Mungkin you dah pernah, I believe you dah pernah dengar. Alright? So kat sini, you have to understand kita bukan tak boleh buat. Cuma kita tak pernah buat. Bila kita tak pernah buat, kita tak biasa buat. Sebab tu kita tak, oh susahlah benda ni. Cuba you buat, you biasakan dan you jadi pakar. Alright? So, semuanya kat sini, selalu orang cakap, fast action, fast result. Fast action, fast result. Alright? So, you kena faham. You fast action, you laju bangun, you laju jatuh. Dan bila laju jatuh, laju bangun daripada jatuh, baru dapat berjaya. You laju, you kena bertindak laju. So bila you tindak laju, masalah. Masalah adalah opportunity untuk you ke hadapan kalau you selesaikan. Right? So you selesaikan masalah, barulah you dapat apa yang you nak. Sebab masalah tu sebenarnya adalah tangga yang susun kita untuk ke atas. Itu adalah masalah. Right? Tapi kalau you nak ke atas, you kena selesaikan masalah. You selesai, alhamdulillah, settle pun. Pap, masalah baru. Selesaikan lagi. Pap, masalah baru. Selesaikan balik. Pap, masalah baru. Dia takkan stop. Sebab kenapa takkan stop masalah datang? Sebab growing takkan pernah stop. Kalau you allow. Kalau you izinkan you nak berkembang, then masalah akan datang. That's normal. Alright? Janganlah you kecewa. Kecewa, curhat and so on. I paling tak suka curhat. Sebab kenapa? Curhat kanlah tak bagus you release. Tetapi what if you simpan curhat, you fikir macam mana nak selesaikan. Bila you curhat, curahan hati, otak you akan fikir nak luahkan. Hati you akan sedih je. So bila sedih, tindakan semua akan sedih. Tetapi kalau you buat mindset, okay, stop curhat, macam mana nak selesaikan masalah ni? Otak you akan geliga, otak you akan actively macam mana? Apa solution? Apa benda solution? Geram ni, pandang tak jumpa solution. Barang-barang, ada solution. Dan automatically hati you jadi macam tak sabar nak selesaikan. Dan guts you akan terus laju. Right? So itulah fast action, fast result. Right? So you have to understand those particular idea. Macam mana nak bagi, itu satu. Macam mana you nak create trust. Right? Macam mana you nak gain, you nak naikkan. I nak tanya you. Trust perlukan masa ke? Perlu. Right. So. Perlu. Okay. Kenapa perlu? Kita nak jumpa orang pun tak semestinya sehari kita jumpa terus kita percaya pada orang tu. Alright. Okay. Setuju. Tapi I jumpa orang pernah je percaya terus? Kenapa? Mungkin cari dia kot. Ada cara. Kata dia cakap mula-mula sekali ada cara. So you dah jam lah. Baru berapa minit. Baru terjam 2 minit dah lupa dah first point. Dia kena ada cara. Ya dah. Trust don't take time. Trust take process. Alamak gantung hilang pula jambang. Alright. Trust take process. Okay. Trust don't take time. Trust takes process. Right? You nak kaya, dia tak perlukan masa. You nak percaya, perlukan proses. Sebab tu Najib Asadok boleh naik. Sifu Jamal boleh naik, Lizandra boleh naik, Anis Chocolate Moist boleh naik. Kenapa? Diorang muda. Kenapa tak tunggu diorang sampai ke airport baru nak kaya?
Sebab diorang buat proses yang betul. Mereka melalui proses yang betul. Itu je. Macam mana diorang boleh melalui proses yang betul? Sebab mereka tahu. Macam mana mereka tahu? Sebab mereka nak ambil tahu. Right? Diorang belajar. Diorang belajar benda tu. Right? Ramai kat sini, actually I quite salute dengan you punya tindakan. You dapat my comment dekat Facebook, you terus klik, terus ambil and tiba-tiba, okay, waktu rehat sekejap, you fulfill untuk this session. Walaupun 3.5 jam sepatutnya you rehat, makan, nak baring, nak solat, you know, so whatever. Tapi you spend untuk belajar sekejap. Orang lain bagi free training. Nantilah dulu, I tak perlukan lagi kot. You know, faham tak? Oh, dah bagi free lah. Free satu. Satu lagi, takkan you nak sampai jumpa masalah baru you nak cari penyelesaian. Why not you cari penyelesaian dahulu supaya you get prepared. You full prepared. You dah tak takut. Oh, masa datang. Mak meh. Ha, macam tu je. Yeah? Alright. Itu yang I buat waktu I dulu nak naik. I jumpa dengan otai-otai. I jumpa dengan orang yang dah master. Tuan, sekarang saya nak belajar dengan you. Apa masalah yang you hadapi 10 tahun lepas? I nak tahu apa masalah tu dan macam mana you selesaikan. Sebab masalah tu mungkin akan datang ke I. So I kena get prepared awal. Oh, dulu okey, korang cerita pasal kimia. Okey, dulu waktu tuan buka petropam, right? Tuan buka petropam, okey, macam mana I believe you kena ada modal bla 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 berapa juta untuk you pump dan sebagai paid capital. Macam mana you menghadapi masalah nak cari duit tu? Oh, dia cerita. Okey, apa cara penyelesaian? I jarang dengar apa okey, apa kejayaan tuan? Tak, I jarang dengar. Kejayaan tu kita boleh Google. Kita boleh tahu dia ni berjaya. Tengok materialistik dia pun kita dah tahu dia berjaya. Tengok baju dia, tengok cara dia bercakap, kita dah tahu dia berjaya. Itu adalah fizikal yang materialistik yang kita boleh nampak. Tetapi kita tak nampak deep kat belakang dia. Berapa banyak pisau kat belakang bahu dia. Berapa banyak parut kat badan belakang dia. Banyak masalah. Yep. So, I nak tahu, buka baju dia, mana parut kau? Ha, macam tu. Okay, parut ni sebab apa? Parut ni sebab apa? Ha, I nak macam tu. And I consistently buat benda tu sejak 11 tahun yang lepas. Alright, so itu adalah proses yang membuatkan I boleh naik cepat. I tak cakap I dah berjaya, tetapi I tahu proses I lagi laju daripada orang lain. Sebab I believe trust don't takes process, success don't takes process. Isn't it? Trust don't takes time, success don't takes time. Dia perlukan proses. Alright, macam mana nak bagi orang trust dengan you? Soalan kedua you. Right, sorry. Macam mana nak naikkan nilai trust? Macam mana naikkan amount of trust? Trust subjective, you tak boleh measure. Tetapi you boleh tengok based on cara dia respon. Tolong tiga kat penonton you, you boleh tengok orang trust kat you based on cara dia orang respon dengan you. Right? Cara mereka respon adalah pertama sekali. Cara nak menentukan dia dah trust yang kita adalah melalui respon orang tu. Macam mana respon dia? Pertama sekali adalah kelajuan. So, bila dia cakap, bila you cakap, dia akan terus bertindak laju. Contoh, Puan nak tak saya bantu Puan Rania? Macam mana? Walaupun dia masih bertanya, tapi dia laju. Rather than, Puan nak tak saya bantu susun kewangan Puan untuk Puan tak susah lagi 3 tahun? Tak apalah, nantilah dulu. Akak tengah nak drive ni. Nampak tak? Dia berlenggah lagi. Dia tak laju. Oh, macam mana tu? Walaupun dia tak ambil, tapi macam mana tu? Itu dah nampak trust. Cuma, kenapa dia tak ambil? Itu semua kerja Allah, bukan kerja you. Allah perlu izinkan lagi rezeki you. Sabar. Alright? So, kita nak tahu macam mana dia dah trust dengan you, dia laju respon. In a positive way. Itu pertama, kelajuan. Nombor dua, macam mana you nak tahu dia dah trust dengan you? You sebagai penjual, you agent, aktiviti you menjual kad, menjual servis, menjual produk orang, betul? Alright. So you akan tahu macam mana orang tu dah trust kat you bila you dah one of character yang you kena ada sebagai penjual adalah you kena seorang yang entertain atau you seorang yang senang cakap bahasa mudah you lawak. Dia tak adalah lawak sangat, you tak perlu masuk Maharaja Law Mega, tetapi kalau you buat lawak sikit orang tu tersengih atau tergelak. Maksudnya itu adalah one of activities. Kenapa I berani cakap itu? I belajar psikologi, I belajar pasal brain dekat Singapore. Kita bayar seminar untuk belajar pasal otak je. That's my curiosity untuk belajar. That's my training. Sebab tu I invest daripada 12 tahun lepas, 11 tahun lepas, I invest RM180,000 untuk belajar saja. And semua benda I belajar. Physiology, psychology, communications, you know, body language,
business technical lagi lah, marketing and so on. So one of yang bukan orang akan dah mula untuk gain trust dengan you bila you buat lawak sikit macam tu. At least tu dah dia serius balik. Sebab orang tu memang jenis serius, tapi dia at least dia dah sengih sikit, tu adalah one of petanda. Alright. Nombor dua, response lawak. Alright, nombor tiga, nombor first, response laju. Nombor tiga. Alright. Nombor tiga, saya bagi tiga je lah eh. Alright. Boleh-boleh. Okay, boleh. Tak apa, tiga je sebab you dah rehat lepas ni. Alright. So, sebab tak ada. Kita dah almost tengah jam sebab lepas ni bersusun orang lain pula. Ni memang strict sampai malam. Boleh-boleh. Alright. So, okay. So, yang ketiga adalah, alright, bila dia, bila you bertanya, okay, bila you bertanya, dia nak tengok bukti. Itu nama dia dah trust. Bukan dia tak percaya, tapi dia nak, dia nak yakinkan lagi apa yang dia dah percaya. Contoh macam, okay, you dah cakap, okay, kalau saya bantu Puan untuk Puan tak susah kalau Puan sakit. Contohlah, Puan menghadapi masalah anak patah kaki contoh dan perlukan rawatan, let's say na'udzubillah, RM12,000 dan Puan tak payah risau, dalam jangka masa 24 jam dah boleh dapat balik. Oh, macam mana tu? Buktinya apa? Buktinya Puan bayar RM150. Sorry, contoh kata dia tak percaya dalam masa 6 bulan tempoh matang insurance. Sekarang? Kalau biasa 4 bulan. 4 bulan. Okay, 4 bulan tempoh matang insurance. Alright. Dia dah purchase. Alright. Dia dah purchase. Dan dalam jangka masa 4 bulan tepat anak dia patah kaki. Contoh, Puan jangan risau. Kalau 4 bulan akan datang, dia tak tahu ni pasal tempoh matang ni. Dalam masa 4 bulan akan datang, na'udzubillah kalau anything happen, let's say lah anak Puan yang ambil insurance ni, jatuh tangga, patah kaki, saya akan bantu Puan untuk claim. Ya ke? Apa buktinya? Sebab tempoh matang hanya 4 bulan. Oh really? Okeylah, tak apalah, akak beli 10. Oh, nampak dia dah trust lah. Dia dah tahu dah dengan you, dia tahu dah insurans tu on, tapi dia mungkin tak tahu tempoh matang. And rata-rata klien tak tahu tempoh matang. Sebab different company, different package, different timing kan? Tempoh matang. Tempoh matang yeah. Betul. Kebaikan syarikat berbeza. Sebab I banyak conduct by agent-agent insurans juga. Macam semalam I conduct dengan seorang this Chinese lady daripada Klang. Dia pun buat macam you juga. Alright, tapi dia banyak nak belajar pasal partnership insurance macam tu. So banyak advice juga kat situ. Alright, but after all that is the process yang you kena buat. Dia ada banyak lagi sebenarnya. Tapi kalau you tahu banyak benda, you tak execute pun tak guna. So better you tahu sikit untuk you execute dahulu dan kemudian gain lagi. Meaning that sesi ni you boleh call balik Tuan Kimi, saya nak lagi freemium consultation, saya nak lagi free training 30 minit, saya nak tanya soalan ni pula, jom. I'm good. Tapi kalau boleh upfront lah, awal sikit macam ni pun quite terkejut juga sebenarnya, tapi okey lah, just finish meeting pukul 12:30 tadi. Ada meeting dengan seorang doktor dekat Negeri Sembilan, Dr. Rokiah. Cerita pasal macam mana develop company baja dia, doktor biologi. Macam mana develop baja dia untuk masuk market Malaysia. Laju. We talking about laju. So, a few discussion lah tadi. Alhamdulillah, on time habis dan I boleh continue terus. Alright. So, Puati, Puan Sharifah? Setakat ni sepuati lagi. Puati lah. Kalau ada pertanyaan, saya akan tanya lah. Okay, boleh. So, please. Tanya je, jangan risau. Brain ni free. I bantu je, no problem. Alright? So, this is premium consultation. This is 30 minutes free training session. Dan session ni kita akan upload di YouTube supaya semua orang akan nampak dan dapat belajar semua. Alright? So, thank you so much for having me in this one-to-one consultation. Sorry, in this premium consultation. My name is Kimi Abdullah, Business Management Consultant. Terima kasih, Puan. Sama. Alright, assalamualaikum. Salam.